siapa? Yaitu Karen Young, Miss Karen Young, IR Wazir Sen dan Ho Wee Chin. Dan juga kepada upline saya iaitu DCA Abdullah dan Taks Diterima. My mentor iaitu RCCA Suryani dan Nur Zehan. Okay. Kenapa I nak fight this kita punya Dubai? Okay, bila IR Wazir Sen cakap after Melbourne, kita akan pergi Dubai. So my daughter semua cakap, huh? Dubai? Betul ke BE nak buat kita pergi ke Dubai? Saya cakap, yes, memang, kita memang akan pergi ke Dubai. So my daughter cakap, Aman, saya nak pergi Dubai. Kalau you nak pergi Dubai, saya sebagai akal pun mau pergi Dubai juga, betul tak? So apa yang saya buat, di sini saya sendiri have to show example. Saya mesti work hard, work together with my downline semua. Jadi my mentor dia saya akan buat macam ni selepas closing saya cepat-cepat cari saya punya senior upline iaitu RCCA Suryani dan Nozihan untuk review. Kerana jika saya review, saya akan tahu arah tuju saya. Kerana downline nak ikut kan, jadi saya mesti nak review dulu as a upline. Jadi bila saya dah review, saya dah tahu arah tuju saya dan saya sendiri membuat home party. Di mana downline yang lama-lama yang datang tak datang office, mereka semua datang ke rumah saya. Kerana bila dia dengar itu kita punya campaign Dubai,